Kesedihan dan air mata yang gugur dan jatuh pada saat dan ketika ini dalam korban peristiwa pandemik COVID-19. Dunia mencatatkan lebih daripada 4.5 juta yang telah pun berkorban, dan di negara kita sendiri ada 14,000 nyawa yang telah pun pergi buat selama-lamanya kerana COVID-19. Dan ini merupakan sesuatu yang sangat sukar untuk kita alami. Namun, begitulah sunnatullah. Begitulah akan kehendak Allah. Pun begitu, dalam perjuangan yang belum tamat ini, harus kita mengucapkan jutaan terima kasih kepada barisan hadapan kita, kepada para petugas kita, sukarelawan kita yang telah menaburkan bakti, bekerja siang dan malam tanpa mengira penat dan lelah, semata-mata untuk memberikan bakti yang sebaiknya kepada mereka yang telah gugur kerana pandemik yang cukup ganas ini. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, sebelum kita memulakan perjalanan kita, sebelum kita memulakan perjalanan halakah kita, marilah sama-sama kita sedekahkan bacaan Al-Fatihah kepada mereka yang telah pun pergi meninggalkan kita kerana COVID-19 ini. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Selamat kita bertemu lagi. Selamat kita bertentang mata. Dan dalam perjalanan kita, dalam majlis yang sangat indah ini, dalam halakah untuk kita bergabung semula, untuk kita menghayati, memperbetulkan strategi kita dalam ujian berat yang kita lalui saat pandemik 19 ini. Penonton yang dimuliakan, barangkali ada di kalangan kita yang telah pun merasai kehilangan orang-orang yang tersayang, orang-orang yang terdekat dengan kita. Ibu kita, ayah kita, isteri ataupun sanak saudara kita, dan juga barangkali suami kita yang telah pun pergi meninggalkan kita kerana pandemik. Namun, bagi kita yang hidup ini, kita harus meneruskan kehidupan ini dengan sebaik mungkin. Dan inilah merupakan gelanggang ujian yang Allah berikan kepada kita. Tidak ada sesiapa yang tidak akan diuji, kerana sesungguhnya bahawa ini merupakan ujian yang harus kita terima dengan penuh keimanan. Baik, penonton yang dimuliakan, alhamdulillah selamat bergabung semula dalam halakah, dan pada kesempatan ini kita akan membincangkan satu topik yang saya fikir sangat relevan dalam kehidupan kita umat Islam. Iaitu kita akan bercakap tentang satu topik yang kita namakan sebagai rumah kosong. Rumah siapakah yang kosong? Rumah bagaimanakah yang sedang kosong? Ataupun kenapa ianya menjadi kosong? Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, COVID-19 dan kesannya telah memberikan kesan yang sangat hebat, bukan saja kepada kehidupan kita, bahkan juga kepada ibadah kita. Dan menyaksikan bahawa surau dan masjid juga terpaksa mematuhi arahan PKP, mematuhi arahan pihak berkuasa, tidak dapat dibukakan sepenuhnya kerana pandemik, dan kita harus mematuhi SOP ini. Dan untuk itu, kita akan membincangkan juga apakah kesannya apabila masjid dan surau ini ditutup dengan begitu lama ataupun tidak diberikan sepenuhnya ruang untuk kita beribadat. Maka inilah di antara perkara yang akan kita bincangkan. Alhamdulillah, saudara, kita bersama dengan tetamu-tetamu kita. Saya sangat berbesar hati untuk bersama dengan tetamu-tetamu kita. Pertama, saya ucapkan selamat datang kepada yang berbahagia Datuk Dr. Daniel Zanabidin. Assalamualaikum, Datuk. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar? Mudah-mudahan sehat. Alhamdulillah. InsyaAllah, teruskan bersama kami. Dan kita ada yang berbahagia Ustaz Muhammad Az-Zarifi Muhammad Daud. Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Ustaz merupakan panel analisis kita dan juga indikator kita. Dan istimewa, pada kali ini kita bersama dengan seorang penyanyi yang sangat indah lalunan suaranya. Sedap kita dengar dan sentiasa memuji Allah Subhanahu Wa Taala melalui lagu-lagu dan lirik yang dimainkan yang baik. Kita bersama dengan Lah Ahmad. Assalamualaikum, Lah. Assalamualaikum. Apa khabar, Lah? Sehat? Baik-baik, alhamdulillah. Alhamdulillah. Dan ini merupakan satu
pertemuan yang sangat indah antara kita dengan lah, dan insya-Allah Halakah boleh belajar sesuatu daripada Lah Ahmad. Kita mulakan dulu perjalanan halakah kita dengan dengarkan ayat tema yang akan dibacakan oleh Ustaz Muhammad Zarifi Muhammad Daud. Silakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ والثمرات وبشر الصابرين. Sadaqallahul azim. Mafhumnya, dan kami pasti akan menguji kamu dengan sedikit ketakutan, kelaparan, kekurangan harta, jiwa dan buah-buahan, dan sampaikanlah kabar berita gembira bagi sekalian orang-orang yang sabar. Surah Al-Baqarah ayat 155. Tuan Haji. Terima kasih yang berbahagia Ustaz Muhammad Zarifi Muhammad Daud di atas peringatan lantunan ayat yang telah pun dibacakan tadi daripada surah Al-Baqarah ayat 155. Hayati dan tadabbur ayat ini. Baik, Dr. Daniel. Saya Tuan Haji. Kita mulakan dulu perjalanan kita insya-Allah. Mudah-mudahan penonton juga telah pun bersedia untuk mengutip sebahagian daripada isi perbincangan kita insya-Allah, mudah-mudahan. Baik. Dr. Daniel, kalau kita lihat semenjak negara kita dilanda pandemik COVID-19 ini, kita melalui satu kehidupan yang sangat sukar, dan tidak terlepas untuk melaluinya adalah ibadah kita. Agama kita juga turut terkesan, sehingga kan masjid dan surau terpaksa ditutup. Dan walaupun dilonggarkan, tapi jumlahnya tidaklah begitu ramai seperti sebelumnya. Maksudnya, kita masih lagi dalam zon peperangan dan sentiasa diintai oleh pandemik ini jika kita gagal mematuhi SOP. Soalan saya kepada Dr. Daniel, ada juga umat Islam yang nakal. Mereka mendirikan solat secara diam-diam di masjid dan surau. Mereka bertemu secara diam-diam dan solat secara diam-diam dengan menutup lampu di dalam surau mereka. Dan akhirnya mereka tercetusnya situasi yang kita tidak ingin berlaku. Soalan saya kepada Dr. Daniel, bagaimana situasi ini boleh terjadi dan bagaimana kita yang tua-tua ini boleh begitu degil dengan arahan yang telah pun dikeluarkan? Silakan. Terima kasih Tuan Haji yang saya muliakan. Sahabat saya Ustaz Muhammad Zarifi, nama manjanya Lah. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati lagi dimuliakan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya, ini saat yang sukar, sehingga mengganggu gugat sedikit banyak ibadah kita kepada Allah, termasuk tiang agama, yakni solat. Tetapi Tuan Haji, episod seumpama ini bukan suatu yang baru. Sebagai contoh, Imam Az-Zahabi rahimahullahu ta'ala telah meriwayatkan tentang bagaimana pada tahun 448 Hijrah telah berlaku wabak dan kelaparan yang dahsyat melanda bumi Mesir dan juga bumi Andalus, yang ketika itu menyebabkan masjid-masjid juga ditutup. Jadi senario seumpama ini sesuatu yang tidak disukai oleh umat Islam,
tetapi ia bukan sesuatu yang baharu. Bila kita mempelajari agama, tuan-tuan dan puan-puan, kita perlu mendalaminya supaya kita faham susuk tubuh agama itu sendiri. Selepas itu kita akan faham mengapa ulama memutuskan demikian, begini, begitu. Mudah kita mematuhinya dengan ilmu. Sebagai contoh, dalam agama ada azimah dan rukhsah. Azimah bermaksud hukum asal dengan ketegasannya. Rukhsah artinya hukum kelonggaran dengan fleksibilitinya. Kedua-duanya ajaran agama. Sebagai contoh, sembahyang yang wajib kita bersolat dengan berdiri. Mampu berdiri, duduk, batal. Tetapi ketika betul-betul sakit, tak mampu berdiri, kita bicarakan solat fardu, ketika itu boleh duduk. Solatnya sah. Jadi, itu rukhsah. Di zaman Nabi SAW pernah berlaku satu ketika. Waktu zuhur, panas teramat sangat. Maka baginda Nabi melewatkan solat zuhur berjemaah. Sebab panas. Di era sahabat, pernah sahabat Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma pada suatu hari Jumaat, hujan turun lebat, maka sahabat Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma mengatakan, kita tak perlu menegakkan solat Jumaat pada hari ini sebab hujan lebat, dia khawatiri banjir, datang kemudaratan. Solat Jumaat bukan disengajakan sebab hujan turun. Ulama mendengar semua ini, mengambil kaedah daripada riwayat-riwayat tadi. Akhirnya ulil amri mengangkat satu kaedah. Kaedah yang berbunyi, dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Bila bertembung dua perkara, suatu perkara ialah masalih. Solat berjemaah ni benda baik. Jumaat ini benda dituntut, masalih. Tapi ada kemudaratan. Jangkitan boleh berlaku. Kematian boleh mendatang. Berdasarkan hukum sebab musabab, Islam menekankan satu kaedah, utamakan menghindari kemudaratan terlebih dahulu. Penonton yang dimuliakan, di negara kita terdapat 6,465 buah masjid, 18,311 buah surau, dan kesemua ini menjadi jantung kepada umat Islam dalam konteks ibadatnya. Ini yang berada di negara kita. Jadi jumlah ini bukan sedikit. Dan kalau saya rujuk kepada satu kajian yang berjudul Solat di Masjid, mengikut SOP yang ditetapkan daripada Universiti Kebangsaan Malaysia yang diketuai oleh Profesor Madya, Dr. Fariza Muhammad Syam, yang dibentangkan kepada Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama pada 13 Disember tahun 2020, daripada 7,000 responden, kebanyakannya dapat menerima isu penjarakan fizikal di masjid dan lebih 80% menunjukkan mereka rindu untuk mengimarahkan masjid dan melakukan ibadah di dalamnya. Baik, Dr. Daniel. Saya Tuan Haji. Bagamana Datuk melihat ujian pandemik ini mendatangkan kelesuan kepada jiwa umat Islam kerana tidak dapat hadir ke Masjid Surau, yang selama ini Masjid Surau menjadi jantung kepada pusat ibadat umat Islam? Ya, Tuan Haji, di sudut fizikal, andai kata kita berasa lesu atau lemah, cepat benar kita mencari suplemen ataupun vitamin. Kita pergi ke kedai farmasi. Apa vitamin dan mineral yang paling baik untuk berikan kekuatan baru kepada saya? Maka pada hari ini kita diuji sehingga ramai kita tidak mampu berjemaah di masjid. Ujian ini realistik. Lantas, jika tidak boleh begitu, Allah membuka begini untuk kita. Di rumah masih boleh bersolat dan berjemaah. Ada orang yang saya pelik. Dia merungut tentang perkara yang tidak boleh dia buat. Tapi di rumah ada benda yang boleh dia buat, dia tak buat. Merungut tentang tidak boleh ke masjid, di rumah jemaah dengan family tak ditegakkan. Dia cuma merungut tentang apa yang tidak ada, dia tak gunakan apa yang ada.
Maka inilah sebenarnya perlu ada perubahan mindset, cara fikir. Tidak sempurna pastinya, tidak perfect. Tapi Allah buka ruang-ruang lain yang boleh kita manfaatkan. Kita nak mencontohi para sahabat ketika berada lebih kurang 13 tahun sebelum hijrah di kota Mekah. Dihalang sana, dihalang sini, diseksa, ada yang dibunuh. Hidup dalam ketakutan, penderitaan. Tapi mereka tak pernah surrender. Ditutup, mereka buka ruang lain. Tiba-tiba, boom! Mereka bisa berhimpun di rumah sahabat Arqam Ibnu Abi Arqam. Di penjuru itu mereka berhimpun belajar Al-Quran. Ditutup ruang ini, tapi Allah buka ruang itu dan mereka manfaatkan. Itu cara fikir umat Islam. InsyaAllah. Semoga itu bermanfaat, Tuan Haji. InsyaAllah. Baik, terima kasih Dr. Daniel. Lah Ahmad, kita semua faham saat PKP ini sedang berkuat kuasa, Masjid Surau tidak dapat beroperasi secara total. Namun, sebagai ketua keluarga, bagaimana lah mewujudkan perhubungan yang kekal agar rasa perhubungan cinta kepada masjid dan surau itu tidak terputus, terutamanya kepada keluarga lah sendiri. Bagaimana cara yang lah lakukan? Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Salam. Dan para penonton halakah yang dirahmati Allah. Saya insya-Allah saya boleh buat perkongsian dari segi pandangan saya sebagai seorang anak seni di dalam industri hiburan lah kiranya. Macam mana saya sendiri hidupkan suasana masjid tu sendiri pasal di rumah. Sebenarnya saya rasa ini adalah satu peluang untuk setiap umat Islam. Saya mengambil peluang untuk menghidupkan di rumah tu berjemaah, dan saya suka membuat baca hafazan dengan anak-anak saya, bacaan ayat suci Al-Quran bersama mereka. Sebab yang ni kita kena menghiasi jiwa kita juga dengan deria-deria kita ni, dengan ayat-ayat suci Al-Quran ni yang mendekatkan kita balik kepada Allah secara visual, penglihatan dan audio kita di rumah. Kalau kita tak baca pun di rumah, biar audio tu on. Bila telinga kita ni disentuh dengan ayat suci Al-Quran tu, terdengar tu, kita akan mendapat satu, macam mana nak kata, makanan jiwa lah katanya Ustaz Ya. Macam itu yang akan memberi kita kekuatan untuk mengharungi setiap hari di rumah bersama keluarga kita tu. Memang kita kena ambil peluang dalam berada di rumah ni. Kita boleh rebut peluang nak dapat pahala tu di mana-mana saja. Sekarang ni bila dah jadi kat rumah ni, solat di rumah ni pun pahala dia dah jadi macam lain macam lah kiranya. Pasal orang dapat pergi semayang kat masjid ni dah macam orang boleh pergi umrah, pergi buat haji. Tak semua orang boleh pergi. Jadi tak semua orang boleh pergi masjid sekarang ni. Tapi kita di rumah ni sentiasa, game dia belum masih habis lagi ya. Kita kena teruskan ikatan kita dengan Allah, dekatkan diri kita dengan Allah. Kita mungkin rasanya, bukan saya lah, semua orang mungkin kita solat tak dapat nak solat tepat pada waktu. Sekarang ni saya dapat buat, kita semua dapat buat solat pada awal waktu dah sekarang ni. Dah tak ada alasan lah kiranya. Dah duduk di rumah tak buat apa, dah boleh solat awal waktu. Jadi itu satu peluang yang sangat besar. Bukan saja dapat solat awal waktu, dah ambil wuduk sebelum tu, dah standby dah. Yang tu satu nikmat yang sangat besar yang rasanya kita tak dapat buat sebelum ni. Tapi sekarang ni alhamdulillah kita dapat mencari. Setiap apa hari kita buat ni ada pahala yang Allah nak beri yang sangat besar, tapi kita cuba mencari, dan insya-Allah akan mendekatkan hati kita sekeluarga menjadi keluarga sakinah, mendekatkan diri kita dengan Allah. Terima kasihlah Ahmad. Allah. Satu jawapan yang sangat luar biasa. Haji, saya belajar satu. Iya. Hidupkan masjid di rumah, Haji. Iya. Itu yang disampaikan adalah kecerdasan spiritual. Kecerdasan spiritual seorang yang bernama Lah Ahmad ini. Pada dia melihat bahawa pandemik ini mempunyai banyak sekali pintu-pintu hikmah yang dapat diketuk dan dapat dibuka. Itulah yang telah pun dilakukan kepada keluarganya. Baik. Ustaz Muhammad Zarifi, sila Ya, Tuan. berikan analisis awal kepada perbincangan kita. Silakan.
Tuan Haji, dalam Al-Quranul Karim, dalam surah At-Taubah, ayat nombor 18, Allah Subhanahu Wa Taala memberikan ciri-ciri orang yang memakmurkan masjid. Mari kita lihat sejenak para penonton, surah At-Taubah, ayat nombor 18. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Sadaqallahul Azim. Maksudnya sesungguhnya yang layak memakmurkan masjid Allah hanyalah yang pertama, ciri-cirinya yang pertama, orang itu beriman kepada Allah, satu. Yang kedua, orang itu beriman kepada hari akhirat. Yang ketiga, mereka sentiasa mendirikan salat. Yang keempat, mereka menunaikan zakat. Dan yang kelima, mereka takut sungguh-sungguh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para penonton, kalau kita lihat tafsiran Al-Imam Al-Qurtubi dalam Jami'ul Ahkam li Ahkamil Quran, Imam Al-Qurtubi menyatakan apabila kita lihat seseorang itu sentiasa melazimi masjid, mengimarahkan masjid, itu tandanya orang itu ada iman. Berbaik sangkalah kepada orang itu kerana orang itu ada iman. Ibnu Jauzi pula menyatakan tanda orang memakmurkan masjid ada dua. Selalu datang ke masjid dan duduk di dalam masjid, mereka membangunkan ibadat. Dan yang kedua, orang yang membangunkan dan memperbaiki masjid. Baik para penonton, jelas apa yang Datuk Doktor sebutkan kepada kita. Apa yang pemerintah lakukan sekarang ini bukan suka-suka, bukan sengaja-ngaja mahu menghadkan jumlah para jamaah. Tidak. Kerana sekarang ini kita berdepan dengan situasi wabak yang bersifat pandemik. Pandemik ini maksudnya rentas tempat, rentas negeri dan rentas negara. Satu. Yang kedua, tak dapat kita jangka selepas ini apa lagi wabak ataupun virus yang akan menyerang kita. Berevolusi, Delta dan sebagainya. Dan yang ketiga, ciri-ciri COVID-19 ini apa? Virus ini boleh membunuh manusia. Mudah-mudahan kes makin landai, reda dan tamat selepas ini, kita dapat kembali ke masjid seperti biasa. Cumanya, sementara dalam tempoh ini para penonton, marilah kita memasjidkan rumah kita. Hidupkan amalan ibadat di dalam rumah tangga kita. Para penonton, kalau kita tak lakukan sekarang, ini sangat berbahaya. Kerana apa? Kita makin jauh dengan rahmat Allah. La taj'alu buyutakum maqabira. Kata Nabi, jangan kalian jadikan rumah kalian umpama kubur yang sunyi daripada amalan ibadat kepada Allah. Mari kita muhasabah diri. Kita lihat ayat yang kita bacakan tadi. Dan mudah-mudahan saudara, kita sama-sama mengikut dan kita faham ayat ini. Tuan Haji, wallahu a'lam. Masya-Allah. Terima kasih Ustaz Muhammad Zarifi. Kata kunci yang diberikan kepada kita tadi adalah memakmurkan masjid ataupun menjadikan masjid itu di rumah kita. Jadi ini merupakan satu perkara yang baik yang telah pun diberikan lontaran oleh Ustaz Muhammad Zarifi. Baik, Dr. Daniel, kalau kita lihat dalam situasi PKP ini, masjid dan surau tak dapat beroperasi, dibuka secara sepenuhnya berdasarkan kapasiti. Ya. Dan ada satu kelompok yang tidak dapat pergi ke masjid. Ya. Jadi kelompok ini adalah pewaris kepada jemaah kita yang akan datang. Ya. Iaitu kelompok anak-anak. Ya. Anak-anak buat waktu ini tidak dapat ke masjid. Namun kita bimbang. Kalau kita dapat ayah seperti Lah Ahmad, Ya. tak apa. Ya. Tapi ini ayahnya ke mana, anaknya ke mana, kita bimbang menjadi lebih teruk setelah tamatnya pandemik ini. Barangkali kita takut mereka tak kenal lagi masjid. Silakan Dr. Daniel, bagaimana untuk kita merawat kelesuan dalam konteks pengimaran ini? Apakah di antara perkara yang boleh dilakukan oleh pihak surau dan masjid untuk menarik semula
kelompok jemaah, terutamanya anak-anak ini? Silakan. Terima kasih Tuan Haji. Mencabar hendak menjawab soalan Tuan Haji ini. Sebab senarionya seperti yang Tuan Haji sebutkan tadi. Memang teramat boleh menghanyutkan kita. Memang tidak mustahil kanak-kanak mungkin berasa seronok tidak lagi terikat dengan masjid. Memang boleh berlaku. Sebab itu kalau kita bercakap disuluh oleh agama, saya nak angkat sebuah hadis riwayat Imam Tirmizi, taraf hadisnya hasan. Nabi SAW bersabda, "Ittaqillaha haitsu ma kunt wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan." 3 perkara Nabi tekankan. Pertama, bertakwalah kamu kepada Allah di mana saja kamu berada. Tak semestinya di masjid. Bawa taat kepada Allah semampu boleh. Terhalang ke masjid, di rumah boleh hidupkan jemaah. Ya benar Haji, ada mungkin ibu bapa yang alpa, peringatan pada kita bersama. Maka mungkin saudara mara boleh wujudkan satu program sebagai contoh. Mari kita bersama-sama malam jemaah antara adik-beradik baca Yasin. Kemudian ada seorang tadabbur 5 ayat sahaja untuk minggu ini. Ini satu pendekatan. Yang kedua, yang Haji soal tadi, apa yang masjid boleh buat? Ya. Hari ini kita kena berfikir, merancang dan bertindak. Tidak hanyut dengan senario. Nah, Allah izinkan kita tidak payah ke masjid, nak buat macam mana? Bukan nak buat macam mana, kena buat macam-macam. Alternatif. Contoh, karya kita wujudkan program tazkirah. Tak perlu lama-lama. Sejam 2, anak muda tak sanggup tunggu. 15 minit, 30 minit. Tazkirah yang berbentuk targhib. Targhib ini daripada Quran bermaksud motivate. Merangsang, bukan mengutuk. Masjid boleh melakukannya. Sebab sekarang Zoom, Google Meet bukan pelik lagi. Biasa orang sebutkan, masjid kena wujudkan untuk anak karya. Yang ketiga Haji, aktiviti yang boleh melibatkan anak-anak muda. Contoh, food bank. Rangsang masyarakat untuk mengenali siapa orang susah dalam masyarakat kita. Masjid boleh wujudkan sistem untuk mengenali orang susah. Kemudian jemput anak muda sebagai sukarelawan masjid untuk menguruskan food bank mengikut SOP. Dan akhir sekali pastinya individu itu sendiri kena tanam semayan kesedaran bahawa masa diuji inilah saya kena ambil kesempatan untuk dekatkan diri kepada Allah, sebab saya pun tak tahu, mungkin COVID akan menyerang saya. Delta sudah menyerang anak-anak muda. Mungkin menyerang saya. Maka ini masa untuk saya beribadah kepada Allah walaupun terhalang ke masjid. Lah Ahmad, apakah telah melihat ujian COVID ini sebagai satu kesulitan hidup ataupun jalan, salah satu daripada jalan menuju dan lebih dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Bagi saya memang kita, apa yang kita lalui ni sekarang ni satu dunia lalu kan. Saya beranggap memang ia satu ujian daripada Allah. Kita anggaplah dia ujian yang kita dapat daripada Allah, yang kita kena sentiasa mencari peluang dalam setiap laluan dan liku-liku yang nak lalu kehidupan kita ni, untuk cari balik jalan nak dekat balik dengan Allah tu sentiasa. Dah masjid kita dah tak boleh pergi, tapi kita nak tanamkan rasa cinta, rindu kat masjid tu dekat anak-anak kita. Yang saya rasa kita semua rasa, orang lelaki semua rasa, banyak orang yang selalu pergi masjid ni rasa rindu nak pergi masjid. Nak cakap macam mana pun tak tahu. Tapi kita ni, yang sedihnya tu sebenarnya rasanya sedih kat anak-anak kita ni. Macam mana diorang ni nanti? Ya.
Kita tak tahu dia orang ni nak pergi masjid. Alhamdulillah anak saya yang pertama, kedua tu dapat pergi, dibiasakan dengan masjid. Tapi anak saya yang ketiga ni tak dapat, nak merasa dia, tapi kat rumah suka tengok masjid, suka tengok Asmaul Husna, suka bila azan dia nak tengok. Tapi saya tak dapat berpeluang nak bawa dia pergi menampak pun dalam masjid lagi. Saya rasa kita kena hidupkan dekat rumah tu rindu dekat masjid tu. Bagi saya musibah yang berlaku sekarang ni sebenarnya kat kita semua ni sebenarnya nikmat ni daripada Allah. Allah bagi nikmat. Kita bukannya maksudnya dah tak boleh pergi masjid, tak boleh ibadah dah, tak ya, berhenti ya, solat tetap jalan. Kita kena harungi juga, lalui juga tiap hari ni juga untuk dekatkan diri balik dengan Allah. Jadi yang tu mungkinnya rasanya dilema, mungkinnya kita fikir kita nak anak kita macam mana, keluarga kita nak fokus keluarga kita ni pergi macam mana ni dalam 2-3 tahun, 10 tahun ni macam mana, tak nampak lagi, tak tahu suasana. Tapi yang saya sarankan yang itulah, masjid tu tak dapat pergi, kita buat kat rumah. Buat macam masjid lah kat rumah tu. Habis tahiyat akhir tu, habis baca doa panjang, kita baca selawat, salam semua, salam lah tu, nak makan lagi moreh, kita buat lah moreh macam kat rumah pun. Kita buat sama-sama, hidupkan suasana masjid tu yang tu. Pasal kadang-kadang ini adalah peluang untuk orang-orang yang kat luar sana mungkin rasanya kita tak pernah jadi imam lah. Tak pernah orang tolak kita jadi imam. Sekarang ni dah tak ada sana kena jadi imam lah kat rumah. Kena buat. Ini sebenarnya adalah peluang untuk kita semua untuk buat yang sebelum ni tak pernah buat di luar, dan sekarang ni kena hidupkan kat rumah kita semua sendiri kat rumah. InsyaAllah. Masya Allah. Baik, terima kasihlah. Motivasi, semangat yang Allah kongsikan kepada kita. Saya harap penonton ambil apa yang telah pun dikatakan oleh Allah. Dia ada vision. Dia nampak problem dan dia tahu bagaimana cuba untuk menyelesaikan dugaan yang Allah berikan ini. Dia berfikir sangat positif. InsyaAllah. Terima kasihlah. Alhamdulillah. Ustaz Muhammad Zarifi. Ya, Tuan Haji. Kita tahu kita ada dana yang bagus, kita ada keuangan yang cukup baik. Apakah sebenarnya yang perlu dilakukan oleh masjid untuk lebih jauh ke hadapan? Apakah masjid perlu membina sebuah studio penyiaran mampu untuk melakukan broadcast kepada anak karya? Saya fikir masjid harus berubah. Silakan Ustaz Muhammad Zarifi. Saya amat setuju apa yang Tuan Haji lontarkan para penonton. Apabila kita hampir 2 tahun kita berdepan dengan pandemik COVID-19, seharusnya kita boleh membuat jangkaan kalau sebelum ini pengajian dalam talian perkara yang luar biasa. Sekarang ini para penonton, bagi khas kepada pentadbir masjid, jawatankuasa masjid, surau dan sebagainya, menjadi satu jihad ilmu kepada kita. Bahkan kalau kita boleh nyatakan wajib kepada kita untuk kita meneroka studio Alam Maya ini untuk memberikan pengisian ilmu kepada masyarakat kita di luar sana dalam talian. Ya. Betul apa saudara Allah sebut tadi? Ya. Kita memasjidkan masyarakat kita. Kerana itu Tuan Haji, saya tertarik apa yang dibuat di Masjid Wilayah Persekutuan. Ya. Mereka membuat program pondok masjid dalam talian. Kitab-kitab yang dibahas, yang dibincang dalam masjid sebelum ini, tafsir, fiqh, tauhid dan sebagainya, diajar oleh para guru dalam talian. Satu. Yang kedua Tuan Haji, saya ingat jihad nombor 2 yang mesti disambut oleh para pendakwah. Para pendakwah muda, para pendakwah senior, kita mesti berjihad untuk menyampaikan ilmu kepada masyarakat dalam talian. Kena belajar. Ya. Bagaimana nak membuat program ataupun kelas dalam talian. Kalau perlu ada layar hijau di rumah, Datuk Dr. Daniel telah mulakan, kita kena mulakan. Sebab kalau para pendakwah kita masih menggunakan teknik lama, kita tak bangkit bersama memberikan motivasi, semangat kepada masyarakat, saya bimbang bagaimanakah masyarakat kita yang kita nak bawa sama-sama. Dan perkara yang ketiga Tuan Haji, Ya. saya kira penting sangat sekarang ini semua pihak kita bersatu untuk berfikir bagaimanakah aspek pendidikan anak-anak bangsa, anak-anak umat kita. Pendidikan sangat penting para penonton. Kalaulah kita terlepas pandang aspek pendidikan, generasi inilah yang kita harapkan untuk membina negara kita. Sudut ilmunya, sudut akhlaknya, sudut sahsiahnya. Jadi saya kira
marilah kita duduk sama-sama, berunding, kita fikir sama-sama, ada satu plan strategik khususnya untuk kita bantu aspek pendidikan dalam konteks masyarakat ataupun dalam konteks jamaah kita. Tuan Haji. Terima kasih Yang Berbahagia Ustaz Muhammad Zarifi di atas tambahan analisis yang telah pun diberikan tadi. Dan apa yang Ustaz ceritakan itu mengingatkan saya juga kepada satu ziarah saya di Yaman apabila saya singgah ketika itu Pergambaran Jejak Rasul. Kami masuk ke satu tempat yang sangat indah dan untuk temu bual tersebut bertemu dengan seorang yang untuk kami interview dan temu bual tersebut dilangsungkan di studionya. Masya Allah. Dan dia seolah-olah sudah nampak barangkali keperluan studio dalam konteks dakwah. Jadi ini satu benda yang sangat luar biasa. Dr. Daniel, Saya Tuan Haji. sebagai soalan terakhir yang dapat kita bincangkan pada ketika ini. Dalam tempoh COVID ini, orang tak dapat pergi ke masjid dan surau. Cuma ada satu kerisauan yang kita timbang. Apabila masjid telah pun dibuka semula, hati dia pun barangkali sudah tidak ada lagi untuk ke masjid surau kerana sudah pun selesai di rumah selama ini. Silakan Dr. Daniel. Terima kasih Tuan Haji. Sebab itu kepentingan peringatan demi peringatan, tazkirah demi tazkirah dilakukan di saat ujian ini. Kita ambil contoh yang terbaik ketika umat Islam diuji 13 tahun di Makkahul Mukarramah. Banyak yang tak boleh dicapai. Disekat. Tetapi ada satu benda yang Nabi SAW angkat. Ini kena buat. Tak boleh tidak kena buat. Apa dia? Pendidikan. Di rumah sahabat Arqam, Ibnu Abi Arqam, disuluh oleh Al-Quran. Ini kena buat. Banyak tak boleh buat, ini kena buat. Ini kita kena buat di musim PKP. Itu noktah pertama. Noktah yang kedua, tuan-tuan dan perempuan yang dihormati lagi dimuliakan. Ini musibah daripada Allah. Ya, mungkin juga azab. Tetapi musibah dan azab ini datang dalam keadaan kita masih boleh mencari jalan untuk menyembah Allah. Masih boleh beristighfar. Masih boleh mencari jalan-jalan lain yang mungkin kita tak dapat ke masjid, tapi Allah buka jalan lain. Rumah jadi macam masjid. Tetapi azab yang paling kita khawatiri ialah neraka Jahannam. Itu musibah azab paling dahsyat. Sebab ketika itu tak ada ruang untuk jadikan rumah masjid. Tak ada ruang dah untuk istighfar. Sekarang azab musibah masih ada ruang. Sebab itu jangan merungut banyak. Sebab azab yang paling dahsyat neraka. Wal'iyadzubillah. Jangan PKP ini menjadikan kita orang-orang yang bercirikan ahli-ahli neraka. Minta maaf. Tapi jadikan PKP ini diri kita orang-orang yang mendekatkan diri kepada Allah dengan cara yang termampu pada hari ini. Azab paling besar bukan sekarang, tapi neraka. InsyaAllah Tuan Haji. InsyaAllah. Baik, terima kasih Yang Berbahagia Datuk Dr. Daniel Zanawidin. Terima kasih kepada Ustaz Muhammad Zarifi. Terima kasih kepada Lah Ahmad yang telah pun berkongsi dan memberikan pandangan yang cukup baik dalam perbincangan kita pada minggu ini. Dan penonton yang dimuliakan, rumah kosong, pastikan bahawa rumah kita tidak kosong. Rumah kita sentiasa hidup dengan masjid yang tersendiri, sentiasa makmurkan, menjadikan rumah kita sebagai tempat ibadat yang paling indah. Walaupun kita tidak dapat ke masjid dan surau pada waktu ini, namun jadikan, azamlah di dalam hati untuk menjadikan rumah kita sebagai masjid dan surau yang sangat tenang untuk kita beribadat, insya-Allah. Penonton yang dimuliakan, terima kasih di atas perhatian anda. Kita jumpa lagi pada minggu hadapan dalam halakah dari Pusat Informasi dan Peperangan Halakah.